Malaikat juga mempunyai ilmu yang melimpah dari kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Tetapi mereka tidaklah mempunyai ilmu yang sama dengan manusia yang juga dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam mengenali sesuatu. Di antaranya seperti yang dinyatakan oleh firman Allah taala, wa 'allama Adama al-asma'a kullaha ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Surah Al-Baqarah ayat 31 hingga 32. Artinya, dan dia, yakni Allah mengajarkan Adam nama-nama benda-benda semuanya, kemudian mengemukakannya kepada malaikat, lalu berfirman, sebutlah kepadaku nama-nama benda-benda itu jika kamu memang benar. Mereka menjawab, Maha suci Engkau, tidak ada yang kami ketahui malaikat apa yang telah Engkau ajarkan kepada kami. Sesungguhnya Engkaulah yang Maha tahu lagi Maha bijaksana. Malaikat makhluk yang sangat mulia. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mereka itu tidak sekali-kali mendurhakai Allah. Apa-apa sahaja yang diperintah kepada mereka supaya melakukan. Dan mereka tidak sekali-kali mendurhakai apa-apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala. Itulah dia makhluk malaikat yang suci, bersih perangai dan sifatnya, yang sangat taat kepada Allah, dan Allah Ta'ala beri kepadanya ilmu mengikut kemampuan malaikat itu. Malaikat ada kemampuannya dan manusia juga ada kemampuannya. Malaikat dijadikan oleh Allah makhluk rohani dan berada di alam rohani. Adapun manusia berada di alam rohani dan alam jasad, alam nyata. Maka Allah memberi kepada manusia dengan ilmu mengikut kadarnya, dan Allah Ta'ala beri kepada malaikat dengan ilmu mengikut kadarnya. Dan di sana ada ilmu-ilmu yang diberi oleh Allah di sisi malaikat yang tidak ada pada manusia. Dan di sana ada ilmu yang Allah Ta'ala beri pada manusia yang tidak ada pada malaikat. Dan di sana ada ilmu yang bersama di antara manusia dan malaikat. Di antaranya Allah Ta'ala tugaskan juga malaikat memberi ilmu kepada manusia. Itulah susunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila Allah hendak mencipta manusia dan diletakkan di atas muka bumi, Allah mengisytiharkan kepada hamba-hambanya yang taat malaikat. Dikisahkan oleh Al-Quranul Karim, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Dan ingatlah peristiwa kisah apabila Tuhanmu berkata kepada malaikat, sesungguhnya aku hendak jadikan di atas muka bumi satu makhluk, iaitulah makhluk manusia yang menjadi khalifah, dengan makna iqamatud din wa siyasatud dunya bih, yang menegakkan agama, iaitulah agama Islam, dan mengurus dunia, mengurus urusan dunia dengan ajaran agama Islam. Itu tugas makhluk yang aku jadikan. Lalu malaikat bertanya, malaikat yang sangat taat kepada Allah, tak melawan Allah, bertanya, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Adakah wahai Tuhan kami, Engkau hendak jadikan di atas muka bumi itu satu makhluk
yang melakukan kejahatan, yang menumpahkan darah, berperang di antara satu sama lain, seperti sebelum ini adanya makhluk yang melakukan kejahatan, padahal kami sentiasa memuji-memujiamu, bertasbih kepadamu wahai Tuhan. Malaikat menawarkan diri untuk bertugas di atas muka bumi. Allah menjawab, a'lamu ma la ta'lamun. Aku tahu apa yang kamu tidak tahu. Aku tahu apa yang kamu tidak tahu, wahai malaikat. Di sana ada tugas-tugas yang kamu tidak tahu, yang kamu tidak ada ilmu padanya. Lalu Allah yang telah menciptakan Adam memberi ilmu kepada Adam alaihi salam berkenaan dengan perkara-perkara yang ada di bumi. Lalu Allah memamerkan kepada malaikat. Thumma aradahum 'ala al-malaikah faqala anbi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin. Allah memamerkan, menunjukkan kepada malaikat perkara-perkara yang ada di bumi dan bertanyakan malaikat, sila kamu ceritakan wahai malaikatku, apa benda ini? Malaikat yang merendah diri berkata, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ini adab malaikat. Adab bercakap dengan Allah Ta'ala. Subhanak, maha suci engkau. Bertasbih dulu. Maha suci engkau, wahai Tuhan kami. La ilma lana. Tidak ada ilmu pada kami. Kami tidak ada ilmu. Tidak ada pengetahuan. Menunjukkan tawaduk. Menunjukkan merendah diri. Illa ma'allamtana. Malaikat sekadar ilmu yang sedikit yang engkau beri pada kami, wahai Tuhan. Innaka antal alimul hakim. Engkaulah Tuhan yang maha mengetahui. Bukan saja al-alim yang maha mengetahui, al-hakim yang maha bijaksana. Yang maha bijak termasuklah bijaksana, yang mengetahui perkara-perkara yang akan datang berlaku yang kami tidak tahu, wahai Tuhan. Berbeza dengan makhluk iblis dan puak-puaknya syaitan yang dilaknat oleh Allah, yang sombong dan takabur, yang menunjukkan tahu dalam perkara yang dia tidak tahu. Perkara yang tak tahu pun buat macam tahu juga. Ini perangai syaitan. Allah Ta'ala tunjukkan di hadapan Adam alaihi salam dua makhluk. Satu makhluk yang baik, iaitulah makhluk malaikat. Satu lagi makhluk yang jahat, makhluk iblis dan pengikut-pengikutnya. Ini satu contoh yang menarik yang ditunjukkan oleh Al-Quranul Karim kepada Nabi Adam dan diwahyukan kisahnya kepada Nabi akhir zaman Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menjadi pengajaran supaya manusia mencari ilmu dan menyedar dirinya lemah dan perlu bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala dan mengambil contoh dan pengajaran daripada malaikat yang taat kepada Allah. Jangan mengambil contoh dan teladan daripada iblis, syaitan dan puak-puaknya yang dilaknat oleh Allah Ta'ala. Wallahu alam.